Kuih dan muih beraneka macam. Makanlah jangan hanya dipandang. Kita pun dah beberapa hari masuk bulan Ramadan ni, dah berpuasa dah beberapa hari. So lagu dekat radio pun dah berkumandang dah lagu raya. Itu menandakan korang dah start kena buat apa dia? Kuih raya. So hari ni Zati nak buat choco chip cookies. Bahan-bahan dia pun sangat-sangat mudah, sangat-sangat senang, yang simple yang kita boleh dapat. And then tekstur choco chip cookies yang rangut dan juga buttery ni membuatkan daripada golongan kanak-kanak sampailah ke dewasa memang mesti suka choco chip cookies. Dan juga ini adalah salah satu biskut raya yang wajib ada dan juga cepat habis bila time raya nanti. So yang ni saya dah campur siap-siap baking soda dan juga baking powder. Untuk baking powder saya gunakan secubit, baking soda saya guna 1/4 sudu je. So yang ni saya campurkan ke dalam tepung dulu. So untuk tepung ni saya guna 3 cup. Kita mixkan dia dulu. So dah gaul-gaul, kita ketepikan dulu. Kita buat next step pula. So next, Zati masukkan butter. Butter ni Zati guna yang salted punya. So Zati dah tak perlu nak masukkan garam. Tapi kalau korang guna yang unsalted butter, korang boleh letakkan secubit garam. Masukkan semua je. Next Zati gunakan 3/4 gula custard. So butter dan gula tu dah kembang, cantik, nampak fluffy. Korang dah boleh start masukkan telur. Tapi saya masukkan sebiji demi sebiji. Saya gunakan hari ni 2 biji telur. So bila nampak kembang tu, korang boleh masukkan pula esen vanila. Saya gunakan dalam 2 sudu. Tapi kalau terpulang, kalau korang nak rasa lagi vanila kuat, korang boleh tambahkan juga lebih sikit. Okay. So kita boleh masukkan tepung. Yang ni Zati gunakan tepung gandum. So Zati gunakan 3 cup, sukatan 3 cup. So tadi tepung kita masukkan sikit-sikit. Lepas tu Zati gunakan juga mixlah chocolate powder. Yang ni Zati gunakan dalam sukatan 1 cup. Tadi Zati tak masukkan gula yang banyak sebabnya mixlah chocolate powder ni pun sebenarnya dah ada juga gula. Okay, so tadi dough dia dah cantik sebati macam ni. So kita dah boleh masukkan chocolate chip. Untuk coklat chip ni Zati gunakan dalam 200 gram. So kita masukkan je. Saya masukkan separuh dulu supaya senang kacau. Ini optional, kalau nak masukkan boleh. Nak masukkan dia lagi sedap lah sebab dia ada rasa crunchy-crunchy juga daripada kacang tu. Ini pun Zati letak separuh dulu. So untuk kacang badam ni Zati gunakan 55 gram. So lepas dah kita restkan dia selama 30 minit, kita dah boleh dah scoop letak ke atas tray. So kita dah boleh masuk dalam oven. Untuk suhu dia 180 darjah dan juga api atas bawah selama kita bakar selama 10 ke 15 minit ataupun sampai nampak keperangan. Dah siap kita punya chocolate chip cookies. Korang boleh try resepi ni dekat rumah, sangat-sangat simple dan sangat-sangat senang. Selamat berpuasa dan selamat Hari Raya, dan jangan lupa #raya bersama Mista. Kita jumpa lagi untuk next mungkin konten Raya bersama Mista lagi. Bye bye.